Selain Piala Monsun, negeri Terengganu kembali menjadi perhatian dunia apabila buat julung kalinya rantau Asia Tenggara dipilih menjadi tuan rumah bagi Kejohanan Kuda Lasak Dunia 2008 edisi ke-12. Upacara perasmian memperlihatkan penyertaan 6 pelumba bagi setiap 32 buah negara yang bertanding kecuali negara tuan rumah Malaysia menyenaraikan 12 ekuin. Lebih bermakna apabila Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong Tuanku Mizan Zainal Abidin merupakan peserta pertama negara yang layak ke kejohanan dunia secara merit. Turut mengiringi Baginda ialah Datuk Kamarudin Abdul Ghani serta Datuk Muhammad Shuib Ishak. Peserta negara yang turut layak antaranya Muhammad Azizi Ismail, Rosdan Muhammad Nor, Muhammad Faizal Ismail, Abdul Halim Alihan, Zainuddin Yusof dan Muhammad Yusran Yusof. Tiga lagi atlet yang layak ialah peserta tunggal wanita Nurlali Buni Yamin, Bakar Aman serta penunggang termuda negara Muhammad Firdaus Hamid, 15 tahun. Upacara perasmian telah disempurnakan oleh Seri Paduka Baginda sendiri di Stadium Sultan Mizan Zainal Abidin bersama kehadiran tetamu diraja serta kehormat di samping hampir 35,000 penonton memperlihatkan komitmen serta kesungguhan semua pihak dalam menjayakan kejohanan tersebut. Kejohanan Kuda Lasak Dunia ini dianjurkan oleh Yayasan Diraja Sultan Mizan yang telah dilancarkan secara rasmi pada 19 Julai 2005 bersempena keputaran Baginda yang ke-43. Turut mencuri tumpuan pada upacara tersebut selain persembahan kebudayaan berbilang bangsa rakyat negara ini ialah pertunjukan akrobatik Lorenzo yang dibawa khas dari Perancis. Beliau yang turut dikenali sebagai The Flying Frenchman mempersembahkan kemahiran menunggang kuda secara berdiri bersama 8 ekor kuda dari Baka Lusitano. Kini, selepas siap dibina sepenuhnya pada tahun 2006, Taman Endurance Antarabangsa Terengganu atau TIEP di Lembah Bidong Setiu yang diiktiraf sebagai kemudahan infrastruktur terbaik dunia sedia diuji sepenuhnya. Menyingkap pembidaan kejohanan dunia ini bermula pada tahun 2005 oleh Seri Paduka Baginda bersama delegasi Persatuan Equestrian Malaysia ke Perancis bagi menawarkan diri selaku tuan rumah selepas Asian di Jerman. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Terima kasih kerana menonton rancangan highlight Kejohanan Kuda Lasak 2008. Baiklah, setelah kita mengikuti upacara perasmian yang berlangsung dengan penuh warna-warni di Stadium Mizan Zainal Abidin, kini saya berada di Taman Endurance Antarabangsa Terengganu atau TIEP yang dikatakan antara yang terbaik di dunia. Di peringkat awal, sebanyak 133 peserta telah mengesahkan penyertaan mereka untuk kejohanan dunia ini. Namun, untuk hari ini, mereka hanya 126 telah pun mengesahkan dan ataupun akan memulakan persaingan mereka. Untuk mengetahui lebih lanjut bagaimanakah kesudahan kejohanan kuda lasak ini, terus setia bersama kami. Berikut adalah senarai penuh 132 peserta yang disahkan dengan kuda masing-masing sebelum memulakan tunggangan sejauh 160 km yang terbahagi kepada beberapa fasa. Setelah segalanya bersedia, seramai 126 peserta dari 32 buah negara berada di garis permulaan sebelum dilepaskan secara rasminya oleh Seri Paduka Baginda Raja Permaisuri Agong
Tuanku Nur Zahirah tepat jam 5.30 minit petang untuk fasa pertama. Selain trek kejohanan yang cukup mencabar, dengan kombinasi laluan rata, tanah berpasir serta laluan berbukit, cabaran yang paling besar buat para peserta ialah keadaan cuaca panas terik. Pun begitu, musim peralihan angin monsun yang membawa hujan lebat pastinya perlu diberi perhatian. 9 dari 11 kejuaraan dunia milik peserta wanita lantaran kejohanan edisi kali ini dijangka bakal dikuasai oleh kaum hawa ini. Ia terbukti apabila selepas 15 minit berlumba, peserta Spanyol Maria Mercedes Alvarez yang menunggang kuda bernama Nobi mula menjarakkan diri selaku pendahulu apabila tiba lebih awal. Kira-kira jam 6.52 minit petang, Maria Mercedes terlebih dahulu menamatkan fasa pertama dalam masa 1 jam 24.29 saat dengan purata kelajuan 20.45 km sejam. Turut memberisikan saingan ialah putera Sheikh Hamdan menamatkan 28.8 km hampir 20 saat berikutnya. Sementara peserta ketiga melepasi fasa pertama ialah peserta Uruguay, Juan Miguel Alasagua selepas 1 jam 25.56 saat bermula. Bagi peserta negara, kesemua berjaya menamatkan 28.8 km fasa pertama, didahului Datuk Awang Kamarudin dalam masa 1 jam 53.36 saat, diikuti di tangga ke-58 keseluruhan yang di-Pertuan Agong Sultan Mizan. Tempat ketiga terbaik negara ialah Muhammad Faizal Ismail yang menunggang Adelfield Zapier. Selain keselamatan penunggang, keutamaan perlumbaan khusus kepada kecergasan serta keadaan kuda yang ditunggang. Oleh yang demikian, kuda terbabit perlu berehat selama 40 minit di kawasan vet dan sentiasa dipantau oleh ahli veterina. Dalam tempoh tersebut, kadar denyutan jantung kuda perlu berada di bawah 60 denyutan seminit sebelum boleh meneruskan fasa. Kerana buat julung kalinya kejohanan kuda lasak dunia ini berlarutan hingga ke larut malam. Dan sekarang ini mereka telah pun menamatkan
perlumbaan dalam masa 2 jam 30 minit setelah bermula kira-kira jam 5.30 minit petang. Dan mereka telah pun menamatkan perlumbaan untuk loop pertama sejauh 28.8 km. Dan untuk pengetahuan anda, peserta pertama yang tiba di garis penamat ialah peserta daripada Spanyol, iaitu Maria Mercedes Albon Pantón yang menamatkan perlumbaan dalam masa 1 jam 24 minit 29 saat. Sementara di tempat kedua ialah peserta daripada UAE, iaitu Sheikh Hamdan Muhammad Al Maktoum yang menamatkan perlumbaan dalam masa 1 jam 25 minit 45 saat. Sementara di tempat ketiga ialah berada di ranking kedua, merupakan peserta favorit untuk menjuarai kejohanan ini, iaitu Juan Miguel Olasanga Amaya daripada Uruguay menamatkan perlumbaan dalam masa 1 jam 25 minit 56 saat. Sementara peserta terbaik negara ialah Datuk Awang Kamarudin yang menamatkan perlumbaan dalam masa di tempat ke-51. Justru masih banyak lagi perubahan yang mungkin akan berlaku untuk loop seterusnya, loop kedua. Oleh itu, terus suasana dingin pada sebelah malam bertambah sejuk apabila hujan lebat mulai turun. Namun kekhawatiran beberapa kawasan bakal dilanda banjir berjaya diatasi selepas pihak penganjur terlebih dahulu menambak kawasan yang dikenal pasti setinggi 30 cm. Fasa kedua menyaksikan sedikit perubahan selaku pendahulu perlumbaan, yang mana Abdullah Towim Al-Mari tiba di garis penamat pada jam 9.02 minit malam, diikuti Maria Mercedes di tempat kedua, serta ketiga ialah putera Sheikh Hamdan. Dari tangga ke-52, Datuk Awang Kamarudin memperbaiki kedudukan setelah naik 15 anak tangga, diikuti Datuk Muhammad Shuib Ishak serta Seri Paduka Baginda Tuanku Mizan. Lantaran hanya 7 peserta negara berjaya meneruskan fasa berikutnya. Buat pertama kali juga, kejohanan kuda lasak dunia ini berterusan sepanjang malam. Lantas, ia merupakan pengalaman yang cukup menarik buat para peserta. Bermula dari fasa ketiga, kecergasan Nobi membolehkan Maria Mercedes mengekalkan penguasaan selaku pendahulu. Pun begitu, peserta Argentina, Agustin Vita dengan kudanya Baraka Ibnul Atama mula memberikan tentangan kepada Maria sejak pusingan kelima dengan kedudukan kedua. Kekal di tangga ketiga bermula dari fasa kelima ialah Sultan Ahmed Sulaim dari UAE yang menunggang Tozul Alperi. Sementara itu, pada fasa ke-6, Maria Mercedes seperti biasa menamatkan perlumbaan di tempat pertama dalam masa 8 jam 19.48 saat, tiba kira-kira jam 5.58 minit pagi. Sementara di tempat kedua ialah Agustin Vita dari Argentina. Sementara ketiga pula ialah Sultan Ahmed Sulaim. Baiklah, ketika ini saya berada di gate penamat bagi menanti peserta pertama yang akan tiba di garis penamat bagi menamatkan perlumbaan sejauh 160 km kejohanan kuda lasak dunia 2008. Dipahamkan, Maria Mercedes Alvarez akan menamatkan perlumbaan dalam bila-bila masa setelah mendahului di peringkat awal lagi. Oleh itu, kita nantikan siapakah sebenarnya yang akan tiba terlebih dahulu di garis penamat. Mempertingkatkan kelajuan 21.41 km sejam pada fasa terakhir membolehkan Maria Mercedes Alvarez Pantón paling awal menamatkan 160 km dalam masa keseluruhan 8 jam 48.06 saat. Dengan purata kelajuan 18.16 saat, Maria melintasi garis penamat pada jam 7.18 minit pagi. Diikuti hampir 10 minit berikutnya ialah Agustin Vita manakala Sultan Ahmed Sulaim ketiga.
Pengesahan seseorang peserta bagi menamatkan perlumbaan hanya dapat ditentukan selepas tamat tempoh pematian oleh veterina. Kuda yang berjaya kembali pulih pada tahap kecergasan seperti biasa selepas tempoh tersebut barulah disahkan berjaya menamatkan perlumbaan. Bagi acara berpasukan, hanya 3 dari 4 peserta yang berjaya mencatatkan masa terbaik diambil kira. Melalui putera Sheikh Majid Muhammad Al-Maktum, Muhammad Ahmad Ali Subosi serta Mubarak Khalifah Shafia, pasukan Emiriah Arab Bersatu berjaya muncul juara dengan himpunan catatan masa keseluruhan 27 jam 57 minit 59 saat. Ketinggalan hampir 2 minit di belakang milik pasukan Qatar di tangga kedua, manakala skadar ketiga buat pasukan Bahrain. Kelebihan beraksi di laman sendiri gagal digunakan sepenuhnya oleh pasukan negara khususnya bagi acara berpasukan. Pun begitu, syabas diucapkan kepada Mat Azizi Ismail yang menunggang Hanofi. Pemuda berusia 24 tahun ini berjaya menamatkan perlumbaan 160 km dalam masa 11 jam 54.32 saat. Sementara itu, seorang lagi pelumba negara yang berjaya menamatkan saingan ialah Abdul Halim Alihan. Berikut adalah pemenang bagi acara persorangan. Buat kali ke-10, peserta wanita iaitu Maria Mercedes Alvarez Ponton dengan kudanya bernama Nobi bergelar juara dunia edisi ke-12. Bagi acara berpasukan, juara dunia 4 kali, Perancis gagal mempertahankan kejuaraan yang akhirnya dimenangi oleh pasukan Emiriah Arab Bersatu buat kali ketiga. Because last season was terrible. It rained much more than today. It was good. It was raining for just 1 hour or something like this. And after it was nice, the weather, so it was good. I think for me it was really, really good. Good organization. The country is really nice, and the track was good. I think nothing bad to say about only good things. The secret? Yeah. An amazing horse and an amazing team. Because it seems like it's a sport, an individual sport, but it's not. It's we have a really big team, and they work much better than the other people, and that's why we win, because of the horse and because of the team. For the track, for the running, for the horse, no problem for my horses. My horses before in Dubai, and Dubai same here, and too much hot. And I don't have any problem for my horses, and track here very nice. And all my horses happy the track. And you have chance for my horse in this track and another track. And yesterday everything is okay for me. It's chance for me. So we will try here also to be individual, but it's a very proud for us to win that gold medal, team gold medal in the first time of 12-year FIA history of the world. Then we have feel very, very proud of that things. And we will not expect it, but we will try that time, and it's a very good result for our horses. And we will, it's also the luck is also the part, and about the weather, it's quite hot, but still because we are training in a quite hot weather over there in Dubai, it's also the like the same weather, but we will unexpected rain, it will become, it will be hurt us. We should not win the individual. If the rain will not interfere in that things, no, inshallah, we definitely we have a gold individual as well as a team. Biarpun gagal melepasi sasaran awal, lebih 40% peserta berjaya menamatkan perlumbaan, 38.09% iaitu 48 dari 126 peserta merupakan pencapaian terbaik berbanding 33% pada kejohanan terdahulu. Bagi pasukan Malaysia, sasaran acara berpasukan mampu menamatkan perlumbaan tidak kesampaian apabila kuda yang di-Pertuan Agong Ibrahim Pascal Lazek hanya mampu bertahan sehingga fasa keempat dan gagal melepasi pemeriksaan wajib veterina pada pusingan kelima. Manakala 3 lagi penunggang dalam pasukan negara terkeluar lebih awal juga dengan masalah yang hampir sama. Baiklah, sebenarnya kejohanan kuda lasak bermula dan berakhir di sini. Bukannya di pintu gate yang mungkin setengah-setengah di antara kita menganggap itulah sebenarnya penamat bagi kejohanan kuda lasak dunia. Dan untuk pengetahuan anda juga, sepanjang perlumbaan, khususnya di peringkat permulaan ataupun sebelum bermulanya kejohanan dunia ini, pelbagai aksi sempat kami rakamkan. Antaranya penunggang gagal mengawal kuda dan ada juga kuda yang tak mau melintasi garis permulaan ini. Macam-macam yang dapat kami saksikan. Oleh itu, kita kongsi bersama antara pengalaman dalam kejohanan kuda lasak dunia.
Hello, we are the Dutch team from the Netherlands here in Terengganu, and we are happy to be here to compete Prima Gassi Jumpalagi. Secara keseluruhan, Kejohanan Kuda Lasak Dunia Terengganu 2008 merupakan pengajaran terbaik selain menjadi perangsang kepada perkembangan kuda lasak di rantau Asia. Lantaran syabas dan tahniah diucapkan kepada pihak penganjur, Yayasan Diraja Sultan Mizan serta Kerajaan Negeri dan juga semua pihak